vroom, vroom, vroom. Gersak di pada yang setia, seteru pada yang neraka. Oh. Apa kabar kawan-kawan? Macamnya hari ini ceria tak? Kita buat dekat tempat baru. Ha-ha. Milik ibu. Milik ibu ayah. Kita kena sentiasa bersemangat ke arah satu perjalanan dalam sebuah kehidupan demi untuk mengecapi hasrat murni di dalam hati. Usaha. Usaha apa? Be number one. Oh, baby perfect. Straight A. Sekolah si putri. Hari itu kita pergi mall baru yang kita tak pernah pergi tau. Ha-ha. The Starling. Mula-mula masa tu ibu tengah pergi main klinik buat muka. Lepas tu ayah dengan Amani Zahira pergi popular beli buku. Amani ambil, Amani beli LOL. LOL ke LOL? LOL LOL. Lupa lah. Kenapa Zahira ni lupa? Salah. Kita orang boring. Sampai ayah dengan Amani tertidur dekat kedai makan. Masa boring tu Zahira ajak ayah dengan Mami pergi popular beli lawak kampung yang baru. Kampus ni apa lawak, yang ni lama. Ha-ha. Lepas tu dalam lawak kampus Zahira ada buku yang nak kena buat komik. Okay. Sekejap lagi Amani Zahira akan tunjuk. Amani pula beli LOL surprise. Dah tisu nak tidur. Tisu nak nyanyi. Amani dah betul. Ini buku cerita Frozen. Kawan-kawan, ada tengok tak dekat Instagram story kita? Kita orang buat apa? Cuba tengok. Cuba teka. Siapa dapat jawapan yang betul, dapat Smeagol. Dan dapat LOL. Ha, tepuk! Sebelum kita teruskan, kita ada surprise. Ada surprise. Okay, sebelum surprise dengan teruskan tu, subscribe dulu. Follow Instagram.
dia. Petang tadi kita pergi Hilpa. Kita cuba Pergi deh. Tapi kita selfie. Dia pandang di kita orang. Dia malu-malu. Kalau jumpa tu jangan malu-malu. Cakaplah nak ambil gambar. Bagi dah tahu ibu bapa dulu barulah boleh ambil gambar. Barulah boleh selfie dengan Amani Zahira. Kawan-kawan nak tengok tak apa yang Amani dan Zahira beli? Jom tengok. Okay. 3, 2, 1, 0. Kita beri lawak kan, bos? Wow. Okey. Kita buka. So, dia ada lukis. Kita ada Venus, si kosong, Anthony, Aditas dan Yumi. Sekarang ni ada banyak lawak. Okey. Cuba tengok kat belakang. Kat belakang. Cuba tengok belakang. Yang sorok-sorok. Mana sorok-sorok tadi? Sorok-sorok apa? Sorok-sorok. Kita tu, yang sorok-sorok tu lawak. Ada tadi. Kita nampak tadi. Dia pergi tu kan, dia pergi. Tadi kita baca tadi. Kat belakang ni ada macam stiker lah. Tapi dia boleh buka. Sebab ni untuk buat. Ni good luck. Yang ni pernah ada buku yang ni. Yang ni. Happy birthday. Boleh bagi kad. Okay, lepas tu dekat sini. Dia suruh letak autograf. Wow. Siapa ada lawak kampus ni, cuba komen kat bawah. Lol kongsi. Okey. Sekarang Amani nak tunjuk surprise dekat kawan-kawan LOL surprise. Kongsi dah. Kongsi. Wow. Ni Zahira ni. Amani. Pastu Zahira pilih ni Danny. Ni. Pastu Amani pilih ni. Sekejap. 1, 2. Tiga. Sekarang kita nak buka pelan-pelan ni. Jangan koyak kawan-kawan. Wow. Stiker. Stiker dulu yang diletak. Letak stiker dulu. Stiker banyaknya. Banyaknya. Tak usik pegang. Kotak ni kita letak kat tepi. Duduk situ. Okey. Zahira punya yang mana? Ni. Lagi Zahira punya yang ni. Amani punya ni dan ni. Itulah. Okay. Yang Amani punya. Betul. Lepas tu kita ambil satu pensel. Okey, stiker nanti dulu. Kita ambil satu pensel. Kotak ni. Ini coloring. Tengok yang ni dululah activities. Okey ni. Wow. Okey, kawan-kawan. Kalau nak beli lawak campus dengan LOL surprise ni, kena bijak. Kumpul duit belanja sekolah. Sehari simpan RM2. Kali 30 hari, dapat RM60. Tu sekolah rendah. Sekolah kamu simpan lagi. 60 kali 2 jadi 120. Kaya. Tapi Amani dah banyak dah dalam tabung tu. Sampai buka dia punya tu. Tapi kan ayah tak lagi belanja semua. Ayah kata simpan separuh dekat ASB. Amanah Saham Bumi Putra. Okeylah kawan-kawan. Part 2. Pasti kita buka. Coloring. Wow, cantiknya. Ni yang banyak gold ni. Warna gold. Kalau tak ada warna gold, campurlah coklat dan kuning. Okey, kawan-kawan. Sampai sini saja. Esok kita buat part 2.
tahu. Sebelum tu subscribe. Dalam part tu tu kita nak buat apa? Buat aktiviti. Lepas tu Amar ni bukan dia pakai baju macam ni lagi, sebab baju ni macam ni masuk basic. Lepas tu Amar ni Zahira pakailah baju warna hijau. Lama ni kita buat. Okeylah kawan-kawan, jangan lupa subscribe, like and comment. Buai laju laju, buailah diriku, buailah juga gembiranya hatiku. Okeylah kawan-kawan, bye bye. Zoom. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okey, bye.